Hai semua, selamat kembali ke Azri Adnan Studio. Kali ini, kita akan ke Georgetown, Pulau Pinang. Jabatan Pulau Pinang merupakan jabatan yang kedua terpanjang di Malaysia dan kelima terpanjang di Asia Tenggara. Jabatan ini mempunyai panjang kira-kira 13.5 km. Di mana 8.4 km daripadanya merentasi laut. Kawasan ini dulunya dikenali sebagai IJM Promenade dan pada tahun 2014, ianya ditukar nama ke Persiaran Karpal Singh bagi memberi penghormatan kepada mendiang Karpal Singh. Apa yang menarik tentang Persiaran Karpal Singh ini ialah ianya terletak di tepi laut hampiran dengan jabatan pertama. Okay, sekarang ni kita berada di Fort Chong Valleys. Okay, di sebelah Padang Kota Lama. Okay, jom kita tengok apa ada kat sini. Okay, jom. Fort Chong Valleys dibina pada tahun 1746 dan dinamakan sempena Governor General India pada masa itu. Ianya dibina bertujuan bagi mempertahankan kepentingan British dari serangan Perancis. Jika anda berkunjung ke Padang Kota Lama, anda akan dapat menikmati perjalanan ke beberapa lokasi pelancongan terkenal di seluruh dunia. Terdapat berbagai set lampu dan arca yang menggambarkan pemandangan dan tarikan pelancongan popular dari 8 negara termasuk China, Australia, England, India, Perancis dan Amerika Syarikat.
Terletak di Tanjung Tokong Pulau Pinang, Straits Quay Marina merupakan tempat pengkalan atau parkir kapal-kapal layar mewah yang singgah ke perairan Pulau Pinang. Sebelahan dengan kawasan marina ini, terdapat sebuah mall yang menempatkan pelbagai jenis restoran, butik-butik terkemuka dan juga pasaraya. Destinasi kami yang seterusnya ialah Pasar Chowrasta yang terletak di tengah-tengah bandar Georgetown. Nama pasar ini dikatakan berasal dari bahasa Hindi, iaitu Chowk yang bermaksud pasar jalanan. Pasar Chowrasta dan kawasan-kawasan di sekitarnya merupakan kawasan tumpuan pelancong yang datang untuk mencari cenderamata seperti t-shirt, keychain, topi dan pelbagai jenis jeruk buah-buahan untuk dibawa pulang. Thanks for watching!